بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله Rabbi syurah li sadri wa li amri wa halal min lisani qawli amma Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi memberi peluang untuk kita bersama-sama majlis ilmu iaitu satu majlis untuk mendengar ayat-ayat Allah bertadabur ayat-ayat Allah serta memahami ayat Allah semoga majlis seumpama ini akan dapat pengampunan dan keramatan Allah juga insyaAllah Malam ni Ayat 216 Muka surat 34 Surah Al-Baqarah Lama lah ni sebulan lebih dah Dah terlupa eh? Kita baca ayat 216 InsyaAllah semoga Allah memberi kefahaman Serta memberi taufik untuk kita beramal dengan ayat-ayat Allah SWT InsyaAllah Ayat Ayat 216 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن, وَعَسَى أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ وَعَسَى أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَّكُمْ Wallahu ya'lam ya wa antum la ta'lamun ta Wallahu ya wa la ta Alhamdulillah Kita masih lagi dalam fasa bahagian kedua surah al-Baqarah bahagian kedua bermula daripada ayat 178 hingga ayat 286 Sebagaimana yang kita sedia maklum Bahagian kedua surah Al-Baqarah Walaupun ada perkara-perkara lain yang dibincang dan diperbahaskan Tetapi perkara utamanya ialah ada empat perkara pokok Yang pertama tentang jihad Yang kedua tentang infaq Yang ketiga tentang yang istilah yang dipanggil umur musliha Bagaimana cara kaedah untuk mengislahkan diri untuk memperbaiki diri supaya baik dan rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala jenis-jenis umur musliha ialah solat puasa haji dan sebagainya lah amalan-amalan khusus yang Allah turunkan supaya kita melakukan beribadat dengan dia supaya hubungan kita dengan Allah supaya kita baiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang keempat yang akhir sekali ialah dipanggil umur munazimah. Umur munazimah apa benda? Umur munazimah ialah hubungan kita sesama manusia yang lain. Hubungan manusia sesama manusia atau dipanggil adat dan ianya berkaitan dengan hukum hakam. Bagaimana hukum faraid? Bagaimana hukum peperangan? Bagaimana hukum jual beli Bagaimana hukum nikah kahwin Bagaimana hukum perceraian Apa-apa sahaja yang terlibat dengan hukum hakam Di antara manusia dengan manusia Dinamakan umur munazimah Dan dalam Al-Quran Surah Al-Baqarah Umur munazimah akan diulang Ulang demi ulang Dan kadang-kadang diselitkan dengan umur muslihah Kenapa? Pasal Allah nak jelaskan wahai hamba Semasa kamu hidup di dunia Berhubung dari segi mu'amalah ke mu'asyarah ke Dengan makhluk-makhluk yang lain Pokok persoalannya ialah Kamu kena jaga hubungan dengan aku Sekiranya hubungan kamu dengan baik Dari segi umur muslihat Solat ke puasa ke Maka hubungan kamu dengan manusia-manusia yang lain Aku akan jaga Ini yani Allah akan jaga Maka berjayanya hubungan kita dalam keadaan dunia ni dalam keadaan adat ini ditentukan oleh sejauh mana kita berjaya hubungan dengan Allah yang ni rapatnya hubungan dengan Allah cukup Mas, maka kita rasa sayang sangat nak tinggal solat sayang sangat nak pergi solat uh, nak tinggal solat berjumaah sayang sangat nak puasa fardu ke puasa sunat ke itu ketandaan hubungan kita dengan Allah dah rapat kita mengislahkan diri dengan Allah, kita telah memperbaiki hubungan kita dengan Allah. Dan insya-Allah bila kita hubungan dengan Allah kita jaga, maka hubungan dengan keluarga, hubungan kita dengan masyarakat kita dan hubungan dengan pemerintah pun akan rapat dan mesra. Pasal apa? Kita dah berjaya hubungan dengan Allah, Allah akan jaga hubungan kita uh, dengan sesama manusia yang lain. Itu uh, ringkasan bahagian kedua Surah Al-Baqarah. Dan siri sebelum ini, kita dah tengok ayat yang 215, iaitu ayat mengenai umur, umur uh, munazimah. Mengenai, mengenai infak. Uh, mengenai infak. Bukan umur munazimah, perkara infak. Eh? Uh, dia ada jihad, infak, umur munazimah. Infak. Mengenai infak, sorry. Uh, ayat mengenai infak. Di mana, Timbulnya ayat mengenai infak ialah kerana sebahagian sahabat atau sahabat-sahabat yang ada harta sahabat ini ialah mereka yang yang meyakini adanya hari akhirat berbeza dengan kita kita setakat tahu saja ada hari akhirat tahu saja kita akan mati tetapi persiapan-persiapan kita jauh sangat nak banding dengan sahabat sahabat kalau dia ada harta sikit pun dia rasa dia risau. Dengan harta yang dia ada tadi akan menyebabkan dia tak layak masuk syurga. Maka dia berusaha bagaimana dengan harta dia ni? Bagaimana cara nak guna harta ni takut-takut dengan sebab ada harta Allah halang dia masuk syurga. Ini masalah sahabat ni. Maka sahabat tanya Rasulullah. Wahai Rasulullah, bagaimana dengan harta aku ni? Bagaimana aku nak guna dia? Aku nak guna dia macam mana? Bagaimana? Berapa aku nak infak? Bagaimana aku nak zakat? Berbagai-bagai pertanyaan tentang cara guna harta. Itu dia. Sahabat tak tanya bagaimana cara nak buat rumah. Tak ada. Bukan dunia tak ada. Pasal sahabat bukannya ahli dunia. Sahabat ialah ahli akhirat. Dia fikir bagaimana cara aku nak dapat syurga Bagaimana jauh aku dapat rahmat Allah Bila pergi menemui Allah Di hari akhirat nanti Itu yang kerja sahabat Cek kita lah ha, Maka kita ni jauh sangat Pasal apa? Pasal kita Tak begitu yakin dengan hari akhirat Maka kita pun Tidak berlumba-lumba untuk pergi hari akhirat Punca asas kita Tidak berlumba-lumba untuk pergi hari akhirat Punca asas, punca utama dia ialah Kita jauh dengan ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala Al-Quran hanya sekadar baca dan tidak bertanabur hari-hari maka maka keyakinan tentang hari akhirat Allah tak akan buka maka kita hanya macam itulah macam kehidupan biasa siang malam siang malam nak mengimpun harta untuk dunia saja dan tidak tanya Allah bagaimana cara nak nak takut-takut dengan harta kita ada sikit ke banyak kita dengan harta yang Allah bagi kita ini disebabkan kita dihalang pun masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu ayat yang 216 yang kita tengok uh, siri sebelum ini. Maka habis infak uh, ayat kita baca sekejap tadi ialah ayat mengenai jihad. Jihad dan infak ini dia akan diberi selang-seli. Apa dia jihad? Jihad kalau tengok tafsir rumusan di antara banyak ahli tafsir dia mereka mengatakan jihad ialah kita menggunakan seluruh menggunakan seluruh kemampuan kita untuk jalan Allah sama ada dengan lisan kita sama ada dengan uh, harta kita harta sehingga kita guna nyawa kita sekalipun untuk kepada Allah Subhanahu wa taala itu dia kita menggunakan seluruh kemampuan kita nak lisan kita ke nak keluar harta kita Allah ke ataupun nyawa kita sendiri untuk Allah. Wahai Allah, aku sanggup mengorbankan kata-kata aku, ilmu aku. Wahai Allah, aku sanggup mengeluarkan harta aku untukmu, wahai Allah. Wahai Allah, aku sanggup menyerahkan nyawa aku ini untuk jalanmu saja, wahai Allah. Syarat aku dapat rahmatmu, aku dapat syurgamu, wahai Allah. Itulah sahabat. Jauh, eh? Jauh dengan kita sekali. Maka inilah Allah kenakan jihad supaya kita ambil pengajaran atau pertimbangan mengenai jihad dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Tengok eh kita baca. Hmm dan jihad ini ialah sayap kiri kanan dengan infak. Tanpa jihad, tanpa infak, jihad tak berkembang. Dan jihad ini jangan kita fikir berperang. Jihad mula-mula jihad sekali ialah jihad menyebar belajar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala wajahiduhum dan kabira surah ayat 52 surah al-furqan ada cerita bab ah, cerita bab apa cerita bab wahai Muhammad kalau kamu berhubung dengan orang-orang Arab Quraisy orang Arab, Arab jahiliah maka Ceritalah mereka. Ha, berhujah dengan mereka. Dengan ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Setiap kata-kata Nabi itu... Ialah dipanggil jihad. Pasal apa? Nabi menyampaikan ayat-ayat Allah. Itu jihad. Jihad dan kabira. Itu merupakan jihad yang besar. mana ha, besar. Kita cakap benda lain. Tapi bukannya cakap ayat-ayat Allah. Bagi ha, itu bukan jihad besar. Eh? Jihad besar ialah jihad untuk... Mendengar ayat-ayat Allah Baca ayat-ayat Allah Kita ayat-ayat Allah Bahaskan ayat-ayat Dengar ayat-ayat Allah Mereka menggunakan seluruh Kemampuan kita Masa kita Apa itu uh, Lisan kita Harta kita Harta nyawa Sekalipun bila orang halang Bila orang halang Untuk menyebar ayat-ayat Allah Maka syariat Mengenai peperangan Diturunkan Maka Maka Tujuan asal kita ataupun jihad ini ialah untuk mempertahankan ayat Allah, memperdengarkan ayat Allah. Allah. Bila ada halangan ataupun larangan ataupun sebarang uh, kacau dengan ayat Allah barulah peperangan dibenarkan. Kita apa kemuncak kita kemuncak peperangan. Maknanya uh, jihad kita ialah apabila al-Quran ataupun ayat-ayat Allah dicerobohi maka ketika itulah kita dibenarkan untuk uh, jihad dari segi kita peperangan eh? tengok kita baca kutiba alaikumul kital kutiba diwardukan uh, diwajibkan alaikumu ke atas kamu alkital jihad dari segi peperangan jihad dari segi peperangan kenapa jihad peperangan kerana semasa di Mekah dia sabar pasal jihad perang tak ada Seksanya sahabat di dicekik leher, dihina, diseret dengan kuda, berbagai-bagai bentuk tapi mereka sabar. Mereka sabar mengadu dengan Rasulullah, bilalah Rasulullah, Allah nak tolong ni. ah, uh, ah, uh, Rasulullah kata dekat sangat dah pertolongan itu. Uh, maka bila pindah saja Madinah, Barulah syariat perang. Kacau lagi. Ha, perang. Itu maksudnya. Maka, kutiba alaikumul kita. Diwajikan kata kamu, berperang apabila syariat perang telah diturunkan. Ha, tetapi, bila nak perang ini, kena ingat. Ha, bila nak perang saja, maka naluri. Ataupun dalam hati kita ini akan rasa keresahan. Mana orang berani berperang ni? dan nak zaman sekarang ni zaman dulu dia nampak akhirat berani sikit zaman sekarang ni lagi takut bila bab uh, bila bab dikerah untuk mempertahankan uh, untuk jihad ini maka maka akan timbul perasaan takut dalam hati takut mati pasti dah takut nak tinggal harta rumah besar kereta banyak nak tinggal isteri lagi nak nak tinggal kawan-kawan lagi tak mau takut yang kedua, tak tentram. Bila berperang dengan musuh, kena siap, siaga sepanjang masa silap-silap, orang tembak macam-macam. Uh, Kalau dulu berperang pedang apa ni, setiap saat tidak boleh alpa. Pikir sakit lagi. Kena tikam bagaimana, kena tembak macam mana, putuh kaki, siapa nak jaga anak bini. Perasaan untuk sayang dengan dunia akan di di apa akan menenggelamkan untuk akhirat tadi perasaan kasih sayang cinta takut dengan kehilangan apa yang kita ada di dunia menyebabkan naluri kita akal kita menolak untuk berjuang ke jalan Allah Taala. ini bab kita sama juga dengan bab uh, jihad lain jihad nak pergi belajar ayat Allah jihad nak, nak berinfak harta sayang kita fikir bagaimana pasal untuk berinfak umpamanya syaitan setiap saat bila kita ada duit saja syaitan akan halang kita. Syaitan akan halang kita setiap saat dengan syaitan akan membisikkan wahai sahabat Ingat masa depan kamu, kamu akan susah kalau kamu infak. Duit kamu ni sahaja, duit daripada gradu, kerja kerajaan dapat RM500,000, RM600,000. Ini je duit keluar bini kamu ini. Siapa nak jaga kamu, siapa nak jaga anak bini kamu, siapa nak jaga cucu kamu nanti, siapa nak jaga? <coughs> Setiap saat, syaitan akan membisikkan kita akan miskin bila kita berinfak. Ini masalah kita ni. Sayang harta. Kenapa? Pasal syaitan tadi. Dah tahu. Ayah kau nak bagi tahu dah. Infak akan digandakan harta kita. Infak akan dapat anugerah di, di hari akhirat. Tahu kita tahu. Tapi nak keluar duit. Sayang sangat. Nak keluar tenaga untuk rumah Allah. Sayang sangat. Pasal apa? Bisikan syaitan yang setiap saat dengan kita tak bagi kita berinfak. Ah itu itu punca orang saya nak berinfak ni. Dah tahu nak infak akan tambah tapi cukup sayang. Ah, ha, begitu juga dengan akal kita itu akan potong. Akan potong kelebihan-kelebihan berinfak ataupun kelebihan jihad tadi. Akal kita akan halang. Jangan, jangan, jangan. Ah, ha, itulah persoalannya. Jadi atas pakar ini maka Allah tegur. Allah tegur golongan-golongan orang yang tak nak berjihad, orang yang tak nak berjuang di jalan Allah ini. Apa-apa sajalah orang yang tak nak menggunakan Uh, segala diri dia dan untuk kebaikan maka Allah kata apa dia wa asa an takrahu syai'a ah. wahai hamba ku kenapa akal kamu kenapa fikiran kamu kenapa perangai kamu sayang sangat nak guna harta untuk berjalan aku ini uh dan boleh jadi dah boleh jadi sebenarnya perasaan kamu itu apa dia kamu tak suka dengan berjihad ini wa anta takruhu syai'a boleh jadi apa yang kamu benci sangat apa yang kamu uh, takut sangat kepada sesuatu wah wa khairul lakum itu sebenarnya sangat baik untuk kamu apa yang kamu tak suka nak infak, apa yang kamu tak suka nak jihad ya, tadi sebenarnya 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 bila kamu buat itu yang baik bagi kamu, tapi kamu dengar bisikan, bisikan syaitan tadi, dengar tak buat perkara tadi, tak nak berjihad cara tadi. Pasal apa? Pasal syaitan telah berjaya membisik dengan kita segala bisikan-bisikan -bisik -bisikan malaikat untuk untuk apa? Untuk berjihad, berinfak. Buat perkara baik ini Kita rasa malas Kerana Bisikan syaitan Telah berjaya Menipu kita Jadi Allah tegur ah. Wahai hamba ku, Boleh jadi Yang kamu Bakhil Yang kamu kedekut, Yang kamu tak nak guna Tenaga kamu ini Sebenarnya Sebenarnya Itu uh, Yang kamu rasa Tadi Maka itu Lebih uh, baik Bagi kamu hmm, Baik bagi kamu Sebenarnya Kalau kamu buat Bagaimana dan wa asa an tuhibbu syai'a ah. dan boleh jadi an tuhibbu syai'a ah. apa yang kamu tuhibbu apa yang kamu sayang sesuatu sayang guna tenaga kamu nak pergi berjihad kamu lepak kat rumah je kamu rasa malas nak pergi mengaji suka duduk tengok TV kat rumah saja sayang nak keluar duit kamu nak kumpul duit siang malam siang malam lagi banyak lagi seronok lagi banyak lagi lagi suka dah kita fikir yang ayat wailul likulli humazatin lumazah kita belajar baru ni amat-amat mengerikan. Orang yang tak infak ini segala harta dia akan bakal kita balik tak duduk tengah-tengah neraka -tengah, -tengah jahanam disalib badan kita punca orang tak berinfak, punca yang tak berzakat ini itu tapi tenggelam ini. Ha, Allah kata wa asa an tuhibbu ah. boleh jadi apa yang kamu sayang seperti sesuatu itu wa huwa buruk sangat bagi kamu. Allah kata tu benda yang kamu sayang ini sebenarnya amat-amat buruk bagi kamu. Jadi atas perkara inilah bila kita mendengar syariat Allah Subhanahu wa taala, syariat jihad ke, syariat infak ke, bila kita bertembung dengan nafsu kita, naluri kita, maka Allah buat ayat ini sebenarnya apa yang kamu rasa, apa yang kamu rasa itu sebenarnya buruk bagi kamu. Apa yang kamu tak nak, kamu tak suka itulah baik bagi kamu. Tapi kamu tak nampak. Perkara ini pasal apa? Pasal kamu jauh sangat dengan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Hubungan kamu dengan Allah jauh sangat wahai hamba kerana kamu terpedaya dengan bisikan-bisikan syaitan supaya kamu sayang supaya kamu menyintai dunia ini dengan berlebih-lebihan. Wallahu dan Allah itu ya'lamu amat mengetahui. Maha mengetahui. Bila kamu infak dengan rahmat Allah, Allah bagi syurga dengan dia dengan kamu. Bila kamu berjahat, Allah akan bagi syurga dengan kamu dengan rahmat Allah. Allah mah tahu. Buat perkara ni, aku akan bagi syurga. Allah maha mengetahui. Wa antum la ta'alam. Kamu saja tak mengetahui. Jadi bila kamu tak tahu, Allah maha mengetahui, ikutlah kata Allah dalam kitab dia. Isunya, kitab Allah pun kita tak nak belajar. Bukan kita, kawan-kawan kita. Ini punca utama dia. Punca utama kita bahir, punca utama kita tak ta ta dengan Allah kerana kita mendengar bisikan-bisikan syaitan. Apa yang kita rasa malah itu Allah kata sebenarnya buruk bagi kamu. Aa, maka itulah ayat ni eh. Wallahu ya'lamu ya wa antum la ta'lamun. Ta kamu Allah Maha mengetahui, kamu tak mengetahui wahai hamba. Sepatutnya kamu dengarlah kata-kata Allah memandangkan kamu tak mengetahui. Itu uh, ibrah dalam ayat yang ke-216. Hmm dengan Quran dengan hadis ikut saja pasal kamu tak mengetahui uh. ayat 217 sambungan jihad lagi sambungan jihad lagi iaitu di mana di mana kita baca yas'alunaka 'an ash-shahril harami kitalin fi mereka bertanya kepada kamu wahai Muhammad siapa mereka ini yakni golongan-golongan kafir Mekah golongan-golongan uh, kafir Quraisy orang jahiliah mereka bertanya kepada kamu wahai Muhammad tanya tanya apa an-syahril haram tentang bulan haram ha, tentang bulan haram kenapa tentang bulan haram kita limfi mereka berperang di dalamnya orang oh, kafir tanya nabi wahai Muhammad ada tak Islam ini bulan haram ah ha, pasal apa pasal mereka walaupun jahiliah mereka mahir bulan perang ada 4 bulan ikut agama Nabi Allah Ibrahim tak dibenarkan berperang Zul Zulhijjah Muharram satu lagi bulan Rajab tak dibenarkan berperang kerana bulan haram maka orang Arab tahu jadi bila ada satu kes ada sebab nuzur dia satu kes di mana bila Nabi mula-mula berhijrah di Madinah Nabi nak mengukuhkan tentera apa tu pasukan ketenteraan dia Maka Nabi mendengar berita daripada orang Arab Mekah selalu nak serang Madinah. Atas fakta tersebut Nabi telah me apa, membuat me me satu company, satu bukan satu company, satu ketubukan tentera lah kecil. Ada pendapat mengatakan di antara 8 ke 12 orang. Tak ramai. pilih pilih orang yang mahir diketuai oleh Abdullah bin Jashi. Uh, mana abai padalah abang kepada Zainab bin Yasyi. Dia mengetuai kumpulan Ketubukan tentera tersisik ini untuk menjadi pasukan elit, untuk menyiasat mana-mana orang nak serang nak serang Madinah. Uh, golongan elit ini yang akan bagi tahu nabi uh, apa tu persiapan-persiapan penjahat-penjahat di sekeliling Madinah itu. Maka mereka pun, maka nabi pun mendengar a uh, dapat wahyu tentang ada satu senti, satu kumpulan yang berniagaan bawa barang-barang dagangan barang-barang dagangan sebut akan dibawa ke Mekah dan digunakan untuk serah Madinah maka nabi hantar satu tentera satu kumpulan yang diketuai Abdullah ini diberi surat a uh, buat surat wahai Abdullah kamu jangan baca surat ini uh, sehingga Uh, sampai masa perjalanan berapa, berapa, masa tak ingatlah tu satu jam tu baru kau buka surat ni maka jalah ada kata 8 orang Jalan jalah sampai pendapat mengatakan sampai di ta'if dia buka surat surat sebut selepas ini kau pergi lagi kamu akan jumpa dengan kumpulan peniaga-peniaga uh, Arab Quraish Jahiliyah ini Maka bila betul jalan sekejap Jumpa dengan mereka Bila jumpa dengan mereka berlakulah Berlaku satu kata mengata sahut menyahut untuk berperang Maka berlakulah peperangan kecil-kecilan Maka terbunuh uh, Kumpulan uh, Arab Quraish Yang lain lari ke Balik semula ke Ke Mekah Maka Abdullah dan tentera dia Balik ke Madinah bagi tahu Nabi lah peristiwa ini berlaku Abdullah Jashi memikirkan ketika itu hanya hujung bulan bukan bukan satu rejab berlaku pada hujung jamadil akhir ketika itu bukan satu rejab tengok-tengok rupanya dah satu rejab ha, maka dia dengan tak sengaja telah membunuh telah berperang dalam bulan Muharram itu bulan rejab maka ketika itu ada satu kesilapan kesilapan walaupun tak sengaja tetap menjadi kesalahan Maka direkakan cerita yang lari ke Mekah tadi bagi tahulah orang Arab Mekah oh, Muhammad ini dia kata saja dia agama Allah dia kata dia Islam saja tapi dia langgar perintah Allah kerana berperang dalam bulan haram heboh bu, satu Mekah cerita nabi telah langgar peraturan maka ini persoalan mereka bertanya nabi ha yasalunaka anishahril harami kita limfi ha mereka bertanya kepada Muhammad tentang bulan haram apa hukum berperang dalam bulan haram ha. Maka Wahai Muhammad jawab dia semacam ini Maka Allah suruh Nabi jawab ha. Apa dia? Qul Bagi tahu mereka Kita lungfihi kabirun Peperangan dalam bulan haram Kabirun Dosa yang amat besar Jelas Berdo Berperang dalam bulan haram Dosa besar Jelas itu Mengaku kena, kena dikleh tu. Ah ha, pertama. Yang kedua, wasaddun ansabilillah. Tetapi wasaddun menghalang ansabilillah, ha, menghalang daripada untuk berbuat baik jalan Allah pun dosa besar juga. Ah dia tu mengawasodun ansabilillah mana kamu menghalang wahai orang arah jahiliah kamu menghalang orang daripada membuat ibadat kepada Allah menghalang kepada jalan Allah Aa, pertama yang kedua wakufrun kafir Aa, mana tidak masuk Islam tak terima segala-gala ini pun dosa juga dua yang ketiga wakufrun bihi dosa dengan itulah Aa, apa kafir dengan uh, dengan menolak untuk berjuang jalan Allah tu pun kat kufur eh maka itu pun dosa juga dua eh menghalang jalan Allah yang kedua tak percaya dengan jalan Allah sebut dua yang ketiga wal masjidil haram ni pun ada takdir eh maknanya wasadu anil kena buat so wasadu anil masjidil haram maknanya maknanya menghalang orang nak pergi ke masjid haram Pasal majlis haram ni, nak, baca, nak solat, nak apa. Tapi kamu halang dia. Halang sabil jalan sabil, ya Allah. Kufur dengan ya jalan Allah. Pergi buat ibadat majlis haram. Tiga dah. Yang ketiga, yang keempat. <tik> wa ikhraju ahlihi. Menghalau ahli-ahli minhu akbar. Ha, menghalang orang Mekah tu. Madinah itu merupakan... Ha, akbaru inda Allah merupakan dosa yang lebih besar lagi daripada berperang secara tak sengaja di bulan haram tadi. Wahai orang Arab, nah, wahai Nabi, bagi tahu orang Arab Mekah yang jahil yang jahil ni, bagi tahu mereka memang betul berperang dalam bulan haram adalah dosa. Walau bagaimanapun dosa-dosa yang kamu buat jauh lebih besar lagi. Yaitu Menghalang orang daripada jalan Allah Lepas tu meng uh, Kufur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Lepas tu Menghalang orang nak buat ibadat di masjid Haram Besar Lepas tu Menghalang orang daripada Mekah ke Madinah Dia orang ada harta banyak-banyak Kamu halau ke, ke Madinah Itu pun lagi besar dosanya Akib baru Lagi besar dosanya Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa kamu Benda-benda kecil Kamu nak besar Tapi benda-benda besar Kamu senyap itu bentuk ayat Wahai orang Arab, benda kecil yang berperang secara tak sengaja, Abdullah tak tahu pun, kita kisah tu rejab. Dia, dia tak tahu pun. Tapi kenapa kamu heboh-hebohkan? Sedangkan, empat perkara ini jauh lebih besar daripada apa perkara yang kamu heboh, tapi kamu hanya senyap perkara-perkara tersebut. Uh, tu, itu Allah SWT jawab Maka, atas perkara itulah. Uh, sambungan dia, wal fitnatun. Uh, fitnah dan fitnah itu apa dia fitnah? Ah uh, fitnah jangan kita fikir fitnah kita mengumpat apa orang ni. Kita fikir fitnah fitnah kita fitnah hutu fitnah ni. Fitnah dalam ayat ni bukan macam tu. Fitnah fitnah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Fitnah menghalang orang daripada buat kebajikan. Fitnah menghalang orang daripada buat mengajar di masjid surau. Itu fitnah. Fitnah inilah fitnah menyebabkan orang terhalang nak buat amal ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menghalang kita daripada menjadi ahli tauhid, menghalang kita daripada perbuat perkara-perkara sunnah. Itu fitnah. Kita fikir fitnah ni oh, mumpak itu je. Ah, ha, berbeza eh? Maka atas wal fitnah wal fitnatu dan fitnah itu fitnah apa? Pak perkara tadi. Fitnah halang pada agama, halang orang kenal Allah, halang orang kenal Nabi, halang orang jihad, halang orang ifaq itu fitnah. baru minal qatli daripada peperangan. Mana membunuh orang tu Ia lagi besar lagi. Ada ah, kata fitnah itu lebih lebih besar lebih besar daripada mata pedang. Ada juga Bukan fitnah ni fitnah yang menghalang daripada orang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala kerana kerana kegagalan orang menjadi ahli tauhid, kegagalan orang daripada membuat perkara sunnah menyebabkan dia masuk neraka. Akhirat kekal selama-lamanya kalau syirik. Tetapi kalau setakat bunuh tu habis tu sajalah. Kalau dia orang beriman, terus ahli syurga. Tak ada masalah apa pun. itu maksudnya, itu maksud wal fitnatu akbaru minal qatli. Semuanya fitnah menyebabkan orang tak kenal Allah, orang tak boleh beramal dengan Allah, orang tak kenal Nabi, tak boleh ikut amalan Nabi itu, lebih besar daripada pembunuhan tadi. Hmm. Maka atas fakta itulah, hmm. apa lagi? Mentar lagi tadi, Allah. Lupa dah. Allah, terlepas dah. Allahu Akbar. Sekejap, dia lari dah. Hmm. Ayat 200 17 okey okey 217 uh, apa tadi aku ini fitnah wa akbaru Allah min qatl wala tazaluna dan golongan-golongan ini golongan yang buat fitnah pada kamu ini golongan yang menghalang kamu daripada mengikut ajaran Allah ini ialah wala tazaluna dan tidak mereka berhenti la ila la yazaluna mereka sekali-kali tidak akan berhenti apa dia yuqatiluna memerangi kamu yakni menghalang kamu daripada daripada mengikut agama Allah ha. mereka tidak berhenti memerangi memerangi kamu supaya supaya apa supaya ayat-ayat Allah ataupun al-Quran tak boleh disebarkan kepada kepada orang-orang yang belum Islam ini mereka akan halang kamu tak akan berhenti hatta sehingga Ya ruddukum an dinikum Mereka akan mengembalikan kamu Dari agama kamu Mereka mengembalikan kamu Dari agama kamu sebenarnya Mereka akan Kamu akan balik semula kepada agama kamu Bila kamu tak boleh mengajar Al-Quran Tak boleh belajar Al-Quran Maka isi Al-Quran titahan Allah tersebut Tak sampai kepada kamu Maka kamu tak kenal Allah, tak kenal Nabi, tak kenal syariah-syariah. Maka di situ seolah-olah kamu telah kembali kepada agama asal kamu balik beramal dengan ikut selera kamu saja tak mengikut bagaimana yang Nabi ajarkan. Ini orang kape sehingga bila-bila pun mereka tidak akan berhenti memerangi kamu hingga kamu ikut agama mereka. Sama sekarang ini pun orang Yahudi, orang Nasoro, orang agama lain akan cuba sedaya upaya kita ikut bagaimana. Tak nampak agama, nampak cara-cara supaya kita leka dengan agama kita ini. Tak mungkin orang Islam mengikut agama lain. Tak mungkin. Tetapi, yang mungkin ialah kita tinggalkan amalan-amalan kita. Kita mengikut amalan-amalan mereka. Kenapa? Pasal, haa... Pasal kita jauh sangat dengan ayat-ayat Allah dan seronok dengan amalan-amalan mereka yang memberi kemudahan, kesenangan kepada dunia. Itu puncanya. Punca kita bertukar amalan, seronok dengan amalan-amalan agama lain kerana memberi kesejahteraan, memberi kebaikan kepada dunia. Itu punca punca sekali. Punca asal dia. Ya? Uh... Lepas tu hatta yaruddukum an sehingga dia mengembalikan kamu daripada agama kamu ini dan jika mereka sanggup wa may wa minkum dan dan barang siapa yang murtad ha, dan sesiapa saja yang kerana termakan fitnah ini supaya kenal Allah kenal nabi Maka sesiapa yang termakan dengan fitnah ini, maka mereka telah berjaya memurtadkan kamu kembali kepada amalan-amalan agama mereka. Yang tadi mingkum, murtad dari kamu. Andinihi dari agamanya. Lepas itu, fayamut, kemudian kamu mati. Ha, Wahwa kafir, sedang dia dalam keadaan kafir kepada Allah. Kafir. Ha, bahaya, pasal apa? Pasal kita tak ikut membesar, menterikan Allah sebab kita kita pasal kita leka ikut ajaran tadi maka bila kita mati Allah mati kita dengan tiba-tiba kita mati dalam keadaan kekufuran buat perkara-perkara binaah buat perkara-perkara syirik bila Allah matikan secara mengejut kita tak sempat bertaubat kemungkinan pertama kita tak bertaubat kerana kita tak tahu kita rasa betul ajaran tu kita buat juga kerana benda baik yang kedua kita tahu tapi atas nasab nak dunia kita tak buat juga Atasnya sombong. Sombong ke, jahil ke, berpuca menyebabkan kita tak ikut dengan penuh, penuh Islam ini. Bila mati secara mengejut, maka dan kita dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah kata faulaika oleh itu mereka itu habitat amaluhum amalan mereka yang lama yang dalam Islam terbatal kesemuanya MasyaAllah. Bahaya ni Sebab tu orang buat kerja kepada Allah Hilang Nak jaga-jaga Kita risau buat amalan-amalan Buat akidah Buat tahwid Kita tak risau Dan akidah tauhid Diceritakan oleh Al-Quran Pasti kita jarang sangat bertandabu Al-Quran Maka kita tak apa benda tu Kita tak menjadi kesalahan Bila tak kesalahan Allah kata Fa'ula'ika habitat amalahum Segala amalan kamu Hilang semua Kosong pergi menemui Allah tak ada amalan. Kita kata weh banyaknya amalan kita ni berguni-guni berbukit-bukit bawa menemui Allah. Semua Allah reject. Semua jatuh ke dunia ni menjadi abu angin semua sekali. Pasal apa? Pasal tak tak terima. Orang hati yang tak ikhlas dengan Allah, orang lalai kesyirikan, segala amalan mereka Allah tak terima. Itu dosa syirik, dosa yang paling besar. Tapi kita tak takut dengan ni pasal apa? Pasal undang-undang pun tidak ada yang nak sedah apa orang buat syirik ah ha, sekian sekian dosa. orang dosa lain adalah bunuh orang dosa berzina dosa mencuri ada hukuman dia tapi dosa dosa murtad dosa syirik ah ha, tidak di diwar-warkan kepada masyarakat menyebabkan masyarakat tak faham apa itu syirik kepada Allah Subhanahu wa taala masyarakat hanya menganggap selagi dia tak sembah berhala okeylah Islam dia tu dia tak fikir dia tak fikir apa berhala tadi dia tak fikir berhala tak nilah. Merupakan pautan-pautan hati dia daripada ruh-ruh Nabi, ruh wali, malaikat dan juga jin yang dia bergantung bersama-sama dengan Allah. Dia bergantung kepada sen Allah untuk diselesaikan segala masalah untuk menyempurnakan segala hajat dia dia bergantung kepada Allah maka telah kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala tapi kita tak dedahkan tak belajar pun surah hamim tujuh surah hamim satu surah zumar tak faham pun tak pernah tadabbur pun mana mungkin kita nak faham perkara-perkara akidah, perkara-perkara tauhid kalau kita tak mendengar titahan-titahan Allah tentang kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Habitat amal masih sialah amalan mereka. Uh, maka uh, fi dunia di, du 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 di, dunia ni amalan dunia dululah. Lepas tu wal akhirah dan akhirat uh, wa ulaika dan mereka itulah ashabul nar, penghuni-penghuni neraka. Bukan setakat penghuni neraka. Kalau kita penghuni neraka disebabkan amalan dosa-dosa kita banyak, last sekali kita akan dikeluarkan balik masuk syurga balik. Orang tak orang uh, jahat amalan. Akidah jelas, tauhid jelas. Last sekali dia dikeluarkan balik masuk syurga. Tapi orang yang akidah lari, Allah kata, uh, waulaika ashabul nar. Bukan setakat tu home fiha khalidun mereka kekal selama-lamanya dekat sana ha kena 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 hati-hati dengan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala agak buat kekal ke neraka semua sekali hmm ayat akhir sekali lagi ayat satu, satu ayat lagi dah ayat 18 ini dipanggil ayat tabsyir ayat khabar gembira ha tadi ayat orang yang ikut amalan-amalan orang kafir uh, yang kita rasa benda-benda amalan tak ada, tak ada apa dari bukti kita buat juga benda-benda yang macam tu menaik kau-kau maut tadi aa, maka itu merupakan ayat dipanggil ayat takhwif ukhrawi ayat ancaman akhirat ini ayat tabshir ayat mengembirakan kita kalau orang sebalik itu orang yang taat dengan Allah aa, orang yang tak dia apa dia dia apa tu berinfak ber, aa, ber, berjihad maka golongan-golong ini maka Allah kata innallazina amanu ah dan or, sesungguhnya orang-orang yang beriman dengan sempurna tengok Allah buat dan kita kena uh, tafsir orang yang beriman dengan sempurna pasal apa Allah nak bagi syurga ini mesti iman sempurna Mana semua enam rukun iman dengan sempurna dia tahu dia yakin betul-betul dengan keimanan tersebut kita nak rukun iman. Percaya dengan Allah. Kita banyak lagi bergantung dengan selain Allah. Percaya dengan malaikat. Setengah orang seru lagi malaikat-malaikat. Percaya dengan Nabi. Kita buat lagi perkara-perkara bina'ah. Percaya dengan Al-Quran. Kita tak percaya dengan kita. Tak pernah kita belajar, belajar memahami Al-Quran. Apa lagi? Percaya dengan takdir. Kita buat putus asa, frah, segala-galanya. Percaya dengan hari akhirat. Jauh. Tak yakin kita. Pasal apa? Tak pernah. Rapat dengan ni. Tak pernah yakin. Nak buat siapa nak pergi hari akhirat tak sebenar rukun iman kita. Jadi innal lazina amanu sesungguhnya orang yang beriman dengan sempurna, yakni semua enam rukun iman dia pegang betul-betul. Sebab tu al-Quran cerita tiga perkara pokok, percaya dengan Allah, percaya dengan risalah, percaya dengan hari akhirat, tiga-tiga enam rukun iman. Pasal apa? Nak jaga takut-takut kita tak sempurna iman ni. Keimanan ini umpama belon yang besar. Tak nanti gergaji belon pecah hang tukar. Belon sekadar cucuk dengan jarum kecil pun nescaya kempislah belon tersebut itulah rukun iman sikit saja yang kita buat silap maka bocor segala amalan-amalan kita ha, tapi kita tak berat titik berat perkara-perkara ini jadi innal lazina aman sesungguhnya orang-orang yang beriman dengan sempurna pertama lepas tu wal lazina hajaru dan orang-orang yang berhijrah Uh, orang yang ber, ber, uh, berhijrah berhijrah daripada benda yang tak dulu sahabat dulu daripada Mekah dia tinggalkan segala-gala harta di Mekah untuk pergi ke Madinah. Sahabat sanggup kita cuba nak pergi ke mana? Kata orang tak bagi sini pergi ke kapal lain tak sanggup nak tinggal harta kita uh, maka mana mungkin kita nak memenuhi tuntutan ayat ini susah dia kena uh, dia kena mengubah diri daripada daripada yang tak sempurna kepada sempurna. Dulu tak mengaji, ha, sekarang kita mengaji. Dulu malah ber ha, solat berjemaah, sekarang ber pada solat berjemaah. Bahkan kalau tempat tu orang halang kita pada beramal, kita pergi ke tem tempat lain. Kena ada kesanggupan macam itu bahulah wahajaru ahajaru ah ha, dua. Yang ketiga, wajhadu, orang yang berjihad fi sabilillah, jihad jalan Allah. Yaani orang berikhtiar berusaha dengan lisan dia dengan harta dia dan hatang nyawa dia sanggup menyerahkan diri demi untuk Allah. Cek kita lah. Adakah kita sanggup wahai Allah, demiMu aku sanggup segala-galanya. Tak mungkin. Kalau kalau bini suruh hajat pergi Pasal malam kita pergi kita semalam malam daripada di jalan Allah ni. Pasal apa? Takut dengan isteri bila bertembung dengan arahan Allah Subhanahu wa taala. Tu je cerita Hujan lepas sikit kita ada kereta, tak sanggup nak mari Jumaat. Saya sendiri bagi pengawal lain saya memang itu. Nak berjihad macam mana? Sahabat sanggup mengorbankan nyawa untuk Allah kita nak hujan sikit takut nak mari dan majlis-majlis ilmu di tempat-tempat aja majlis ilmu. Mana jihadnya? Ada kereta orang lain sanggup berjaya kaki sanggup. Berjaya ha. kaki daripada Mekah ke Madinah berapa, berapa, berapa jauh? Sanggup. Tapi kita ha, uh, Mana mungkin kita capai tak Wajah aduh Nak berjahat ha, uh, Maka jauh sangatlah Sebab tu ayat kita baca sebelum ni Am hasibtum antad jannah Bukan senang Nak masuk syurga Allah Tanpa jihad Tanpa sabar Tapi jauh ha, uh, Kena ubahlah. Kita kena ubah Bukan orang lain Saya ni sama Tak sama lah Umar sejengkar dengan, dengan surah pun Hujan sikit tak sama lah lari dah Nah, sedangkan ada payung nah, lari pun tak basah pun tapi bisikan syaitan tadi halang kita jangan, jangan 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 ha. maka maka dengan ada tiga ni sajalah ulaika ha, mereka itulah mereka itu ha, ulaika oleh demikian mendadak mereka itulah oleh demikian mereka itulah yarjuna rahmatallah mengharapkan rahmat Allah Pasal apa? Nak dapat syurga tadi, dapat rahmat Allah. Rahmat Allah akan diberi kalau kita nampak kita nak mengislah diri dengan dia. Allah akan bagi rahmat kalau nampak kita ni nak berbaik dengan dia. Nak kenal dia, nak duduk dengan dia. Sebab tu dia kata orang buang duri tengah jalan pun syurga. Pasal apa? Pasal ikhlas untuk Allah. Tak ada orang, orang lain pun pasal keikhlasan dia. Allah nak kita betul-betul ikhlas untuk dia. Maknanya orang yang betul-betul beriman dengan sepenuh dengan dia, orang yang betul-betul berhijrah untuk untuk kesan untuk dia, orang yang betul-betul untuk dia. Dia betul-betul ikhlas. Jadi sesiapa yang betul-betul nak dengan aku ini, susah macam mana pun aku sanggup berjahat Ha, uh, maka orang oh, Maka ulaika yarjuna rahmatul rahmatul orang yang mengharapkan rahmat Allah dengan cara buat tiga perkara tadi, maka maka itulah rahmat Allah itu dapat syurga. Kalau tidak. Kalau tidak tak dapat rahmat Allah ni dan nak nak bergantung amalan kita tak dapat masuk syurga amalan amalan tak bukannya syarat untuk kita masuk syurga tetapi amalan sekadar menentukan tahap mana lapis tingkat syurga yang kita nak dapat kalau kita amalan banyak sangat kita boleh tak lapis tertinggi duduk sekali dengan para nabi para anbiya dan nabi wassiddiq wasyairi waswali tapi nak masuk syurga kena rahmat Allah nak dapat rahmat Allah kena ada tiga-tiga perkara tadi kena ikhlas dan kena, kena, ahli tauhid itu saja rahmat Allah ha. maka kena yakin eh? kena yakinlah. lah wala bagaimanapun kalau sebelum ini kita tidak beramal tiga-tiga sikat tadi maka Allah wallahu wafu Allah maha pemaaf maka segala perangai lama-lama kita bila kita dulu kita bak bakhil untuk ifak tiba-tiba sekarang ini kita rajin dulu kita ra rasa malah nak berjihad sekarang ni kita rajin nak Penak macam mana pun kita berusaha nak pergi nak kena mencari Allah, kena mengenali Allah. Maka kesan kita berubah, maka Allah kata wallahu A'furun, Allah Maha Pengampun. Dan bila kita betul-betul buat sebenda untuk dia, maka Allah kata, aku juga wahai hamba Allah, aku ar-rahim, aku amat kesian belas. Bila aku tengok hamba aku walaupun sehari, dia betul-betul nak kembali pada aku. Hamba aku betul-betul ikhlas untuk aku. Maka aku tak sanggup lagi melihat hamba aku menderita walaupun saat pun tak nak dah. Pasal apa? Aku sifat Ar-Rahim. Sifat amat-amat kesian belah. Orang nak kenal aku, orang bersuruh nak cari aku, orang nak bersuruh berjahat pada aku, maka aku ada sifat Ar-Rahim. Aku ada sifat kesian belah. Aku bagi rahmat dengan dia, aku bagi syurga dengan aku. Wallahu ta'ala alam. Maka itulah ayat sampai ayat 2.18. Eh? Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad Allahumma faqina fi dinu alimna ta'wil wa dina ila sawah isabil Allahumma fiqna lima tuhibbu wa tarudha wa akhiratana khairan minal ula radina billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiya wa rasulah Allahumma aj'alil qur'ana hujatan lana ya rahman rahimin Wa la taj'al al-Qur'ana hujatan alayna ya rabbal al alamin Rabbana atina fi dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa qina azab nar Walhamdulillah rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi